Amca untuk wow wow memang dah udah di Wo na, wo aja teh. Kya? Mere naam change kiya tha na yun. Aa aja teh to. Isme. Jaane tu na, kya toh padte? Ye mina apni restrict kar ke rakha hai. Aa isme. Ye dekho, piche itna sara Malam. Oi, masa kamu? Hei, depan mana? Hei, cik, depan jalan. Hei, kau ngai, kau ngai, kau ngai. Nihah, ayat terus, nih pam pam, nih pam pam. Ah, nihah. Okay, okay, okay. Amuka, one, two, ngah, one, two, three, go. Lagi cabi, mayam sajik poinari. Amta, Jenita, amta, amta untuk, wow, wow. Mem dah udah di ah. Ha. Ya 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 gem guys. Eh, saya we kucau ye ngun sikit. Aduh. Ali kau ni, setiap dua bulan di time lift dah apa kekua, nak kan mesti terbayar ni je. Ha? Aduh ni kau reisha. Macam setiap ni lagi anak saya tu, na time lift pun lagak ke? Drone ni pa. Acha je, drone kah? Dia pergi siapa itu kan je. YouTube lagak pergi siapa tapi dia ye kah? How? Oh my god. Ya ya. Zoom tu berapa? Bornali? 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 Video kau tak siap? Nah. Mana leh hulu cinta? Kalih, tuk di sini. Hulu ni muka. Kali. Kia si. Hello guys, welcome back to my channel. Okay, we are doing now with the here. Nang na YouTube ki khai re. Sunde. Ha. Hi. Pajan tu tau, pajan tu.
सुष्मी जा सकते हैं ना हम लोग? थोड़ी देर बाद, नो नो मैम, थोड़ी देर बाद आएगा फिर बोलेगा, फिर बोलेगा चेक 3:38.